calon-calon bagi anugerah drama rantai yang terbaik. Astana Cinta Alisa, Orange Tree Production sendirian berhad. Tabuh Merdeka, A10 Alliance, Malaysia sendirian berhad. Orang Melayu miskin, mana ada duit? Hidayahmu Ramadan, Prime Book Studio sendirian berhad. Cinta Ilahi, JS Pictures sendirian berhad. Bawa anak dari uang puluh kini. Zahira, Action Pictures sendirian berhad. Macam ini tak boleh selesai. Nanti saya dapat kerja, saya bayarlah. Selain daripada trofi, pemenang akan menerima hadiah tajaan Babies Blinks Gold. Okey. Dan pemenangnya ialah Hidayah Ramadan. Prime Work Studio.